Eh, korang, dah lama dah kita kat dalam ni. Kenapa kita punya pizza tak sampai-sampai lagi ya? Eh, Izwan. Pizza kita mana ni? So, mana ni? Allah, bang. Bang. Abang ni pun tak layan kita lah. Bang, pizza kita orang mana bang? Dah sejam dah kat sini ni. Aduh, macam mana ni guys? Yoko kata, macam ni? Bagi balik duit kita orang. Jangan tak apa. Sabar. Rasanya dia ni bekerja je ni. Rasanya ni patung lah. Adakah kita kena scam? Ana, Muhammad dan kawan-kawan lain. Rasanya kita kena masuk dalam ni kot. Jom, kita siasat apa yang berlaku. Kita tapak kaki lah. Biar betul, kita kena masuk dalam ni ke? Risau weh, takut lah. Aduh, macam mana ni? Jom. Wow, ada tempat rahsia. Oh, Allah Akbar. Nampaknya, adakah kita dah kena scam dan kita dah tertangkap, kawan-kawan. Jom. Maksudnya kita kena larikan diri lah dari tempat ni kan. Aduh, macam mana ni? Kita nak makan pizza je. Tapi tiba-tiba kita orang dah masuk dalam perangkap dia guys. Tapi tak apa. Mari kita turun ke bawah. Kita nak carilah siapa owner kedai ni kan. Dengar-dengar kata nama dia Mr. Cheese. Sebab pizza ni kan, nama kedai dia pizza. Kat mana ni? Oh, siapa tu? Aduh, korang perasan tak? Ya Allah. Inilah dia, Mr. Cheese tu. Hai Mr. Cheese. Mr. Cheese tengok kita je ni. Macam mana ni guys? Looking for Arif. Betul kan? Ini pekerja-pekerja dia. Ya Allah, korang. Macam mana ni? Apa kita nak buat ni? Hana, masuk dalam ni. Tak boleh. Kena tekan dulu. Jom. Nampaknya kita kena larikan diri lah. Ya Allah. Weh, nampaknya. Kan? Habislah kita. Tak tahu dah nak cakap apa ni. Takut sangat GM School. Jomlah. Kenapalah korang ni semua. Jangan takutkan saya tau. Ya. Okey. Jom mana? Ana, jom. Siapa jatuh tu? Ya Allah. Okey, Has jatuh. Alamak. Biasanya pakai baju kuning hari gaming team ni guys. Has kan? Tak boleh jatuh Has. Kita kena pro Has. Oh, pandangan tepi dia guys. Dia memang team Harit lah. Dia tahu teknik pandangan tepi tu. Aduh, ingatkan ini kembang Mizan ni guys. Siapa dia ni? Siapa dia mana ni? Cho, Mizan mana? Dia palau saya guys. Takpelah, mungkin disebabkan dia tertekan kan. Dia stres sangat guys. Sebab apa? Sebab ialah kita tertangkap oleh Mr. Cheese tu. Kita nak makan pizza pun tak jadi. Raju. Bukan Raju. Ya Allah, dia pergi terjun ke bawah. Kenapa? Ingatkan Raju guys, rupanya Muhammad nama dia. Okey. Ya Allah. Di manakah kita ni Has? Kenapa awak jalan macam tu Has? Menakutkan dalam muka tak ada. Faham. Kena tarik dulu benda ni. Activate. Barulah ada pintu. Bukan pintu. Tangga lah. Tangga pula. Sekarang ni. Kita nak pergi mana ni? Kenapa kita ikut je dia punya perjalanan ni kan? Kod-kod dia bawa kita pergi tempat lain, habis kita. Mr. Cheese ni penjahat tau. Pekerja-pekerja dia pun ikut dia cakap dia sebab takut sangat kat dia. Kita ni pula sama juga, terpaksa ikut. Kalau kita tak, bahaya ni. Dia berhenti. Nasib baik. Let's go. Yo, Allahu Akbar. Mati. Akhirnya saya mati. Kenapalah saya mati? Bawa tu buat saya. Tapi sebab apa ni? Ni namanya apa eh? Sudip ke apa? Dia berhenti. Ya Allah, mati juga guys. Nampaknya kena pay to win ni. Tapi tak nak lah. Saya nak jalan je. Sampailah saya berjaya. Go. Okay, satu lagi. Let's go. Alhamdulillah. Siapa yang mati tu? Muhammad ke? Aduh, cepatlah Muhammad.
Mamak dia kata, Allahu Akbar. Kalau keadaan macam ni kan, ikut anak panah tu. AK Fitri kata ikut anak panah. Let's go, let's go. Oh, wow. Wow. Adakah Mr. Cheese akan kejar kita? Ikut anak panah, guys. Ikut anak panah. Oh, this way. Okay, let's go. Let's go. Wow, betul lah kat belakang tu. Alhamdulillah. Weh, saya tak nampak. Weh, kepala dia. Mr. Cheese. Ni manusia ke hantu korang? Kenapa dia jadi macam ni? Ya Allah. Apa ni, guys? Apa ni? Kenapa? Kenapa ini semua berlaku kepada saya? Asyik saya je. Kenapa dia tak berlaku kat Hora ke? Malufi ke? Arorangi ke? Akib Iskandar ke? Kenapa saya sahaja? Sebab saya main obi kot. Weh, kita dah masuk mana ni? Yoko kat depan saya. Tak apa, tak apa. Saya semakin yakin kan sebab ada kawan saya sekali jatuh dengan saya kat sini. Kalau saya sorang-sorang, ya Allah, peninglah saya. Okey. Wih, kita jatuh kat kolam pizza. Serius lah. Wih, lemas ni macam ni. Eh, top secret base. Do not enter. Wow. Wow, rasanya kan. Aduh, kata Izzuan. Aduh, tapi kawan-kawan kita mana? Cepat sini korang semua. Cepat. Ni, tengok ni. Dia kata tak boleh masuk. Sebab kat sini ada tempat rahsia lah. Eh, takutnya saya. Eh, korang masuk dulu lah. Fitri, Fitri masuk dulu. Eh, jom. Lepas ni, saya pasti tak nak makan pizza lah. Go! Ni kena pandangan tepi ni, guys. Oh, tak biasalah. Wow, kena pula kepala saya, guys. Okay, let's go, let's go, let's go. Pasti boleh, guys. Sebab bawa laser ni kemul lah. Gaming lah kot. Go. Yes. Alhamdulillah. Eh, saya dah berjaya dah. Jom, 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 jom. Ish. Apa benda ni? Serius lah. Darah. Weh. Dia buat pizza. Air sirap. Okay, okay, okay. Saya cubalah nak buat scary-scary. Dia jawab air sirap je, guys. Aduh, air sirap pun air sirap lah. Ha, jom, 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 jom. Dia mesti kena tekan ni. Okey. Eh, saya dah tekan ke belum? Okey, dah tekan dah. Apa? Oh, tangga ni. Jom, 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 jom. Hei. Kenapalah nasib kita macam ni kan? Eh, tak apalah. Wow, angin. Ada laser. Oh, tak ada, tak ada, tak ada. Kita dah ke mana ni? Husnuzon je lah kan? Dia suruh kita husnuzon je kan lah. Okey, sebab tadi tu sirap. Sirap pun sirap lah. Belasah je lah. Apa pun, jap. Ni kena pergi, kenapa? Oh, ada tim. Ush, macam mana ni, guys? Kita kena tembak ke? Ya, ya. Tapi dia tak gerak. Lepas tu senjata saya pun macam tak berfungsi je. Ya. Senjata saya berfungsi ke tak ni? Senjata saya tak berfungsi, guys. Oh, berfungsi, berfungsi. Go, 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 go. Tembak, tembak. Ya, tapi saya tak nampak laser saya. Oh, dah, tu, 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 tu. Go, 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 tembak je lah. Ya. Wish. Macam mana dia boleh bertahan eh? Tengoklah berapa orang yang tembak dia. Lepas tu dia ada, oh, dia ada bom pizza, guys. Kita ni selalu makan pizza. Rupanya pizza tu bom. Ah, untuk kat sini lah kan. Untuk kat kedai Mr. Cheese. Pizza ni. Jom. Sikit lagi, wish. Tapi pizza dia sedap. Oh, meletup betul-betul kat badan saya, guys. Okay, tak apa. Tembak je dia. Sikit lagi ni. Kita jalan gini. Let's go. Si laser kita tak memainkan peranan sangat lah. Tengok lu pistol kita ni. Power ke tak power? Okay, sikit je lagi. 7. 6. 5. 4. 2. 1. Bye-bye lah. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Merasakan ni. Mati pun dia. Tapi tak. Power sangat. Oh, ada pizza lagi. Tapi tak power sangat lah Uncle Pizza ni. Hey, kan? Saya seorang je kena berjaya. Has? Janganlah menari-nari, Has. Kita kena larikan diri. Jom, jom, jom. Tak habis lagi lah. Kita tak selamat lagi lah macam ni. Kita kena naik atas rumah ni. Ni rumah siapa pula ni? Ya. Jom, jom. Tak boleh mati. Oh! Terkejut saya, guys. Apa benda ni? Kenapa saya jadi macam ni? Okey. Alhamdulillah.
Tapi tangan saya tersekat. Lah, Yoko. Mesti ada Mr. Cheese Pizza lagi kat sini. Oh, tak ada, tak ada. Alhamdulillah. Ingatkan ada. Yelah, kita dah tembak dia. Macam mana dia nak wujud lagi kan? Memang tak ada lah. Let's go. Kita dah berjaya, guys. Lepas ni saya tak nak makan burger lagi. Bukan burger, pizza. Saya tak nak makan pizza. Saya nak makan burger je lah macam ni. Wait. Hey, Ron. Kenapa awak ada kat sini? Kan dia pun dah tertangkap oleh Mr. Cheese Pizza. Okay. Yoko dah selamat. Has pun dah selamat. Kawan-kawan kita yang lain. Izzuan dah selamat. Macam mana kawan-kawan kita? Siapa ni? Muhammad. Muhammad. Yeay. Muhammad pun dah selamat. So, ada dua orang lagi. Ramai lagi, guys. Kita ada Ma'el. Kita ada Ustaz Syami. Kita ada Hana. Dan juga GFX School. Mereka je yang tak berjaya lagi. Begitu juga dengan Chow. Ataupun kembar si Mizal. Mizal warna kuning, dia warna putih. Dah sampai pun. Yeay. Alhamdulillah. So, kita tunggu kawan-kawan kita lain kat sini tau. Kita kena gerak sama-sama. Kita kan pergi lepak sama-sama. So, gerak kena sama-sama lah. Okay, guys. So, nampaknya tinggal seorang lagi kita tunggu sekarang ni. Apa lagi? Macam biasalah. Ada playground kot. Kita mainlah playground ni. Tapi, macam biasa je lah playground ni. Slide dia pun tak boleh. Apalah slide dia ni. Ada benda-benda yang gempak sikit kan. Dalam ni kita ni dah berjaya keluar tau. Bagilah kita orang kira macam apa, enjoy sikit ke apa ke. Yang ni tak tahu. Rasanya Mai dah sampai lah. Mana dia? Mai Sarah mana? Sampai pun. Yeay. Alhamdulillah. Ya Allah, terima kasih kerana selamatkan kawan-kawan saya. Okeylah guys. Terima kasih semua yang menonton video ini sampai habis. Korang memang hari tim terbaik lah korang. Jangan lupa like, share dan subscribe video-video saya. Okay, bye-bye semua. Rotus 120k subscribers. Jangan lupa, video akan datang. Akan ada lagi video-video yang akan gempak-gempak guys. Kalau ada drama lagi gempak tau. So korang nantikan video akan datang. Okay. Bye-bye semua. Sebelum tu saya nak kenalkan kawan-kawan saya. Kita ada Ustaz Syami. Kita ada Muhammad. Kita ada Hana, Izzuan, Yoko, Maisarah. Siapa lagi saya tak sebut eh? Rasa Ahas. Kan? Tapi saya nak tanyalah. Memang trend sekarang ke? Sebab kepala tak ada. Tengok ni Hana ni. Hana mana Hana? Ni. Muka dia tak ada. Has pun muka dia tak ada. Pelik-pelik lah karakter sekarang ni kan. Tapi tak apalah. Okeylah guys, bye-bye semua. Assalamualaikum. Lepas.